Record on this computer. Okay. So kepada sesiapa yang tak dapat masuk kelas, bagi tahu dengan mereka, don't worry, I will upload this after the class. I will upload it in YouTube. So boleh tengok nanti. So I'm not going to take more of your time, like more than 1 hour. So I'm going to go straight forward. So hari ni, I nak emphasize on our lesson in turning point. Okay. Second derivative and turning point. I nak compilekan semua. I nak masukkan semua dalam satu pengajaran hari ini. So ada yang message I, miss, I tak berapa faham. I need your explanation more. Okay. I will explain more. No worries. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Let's start with differentiation. So sebelum ni kita dah tahu differentiation ni adalah reducing the power of X. So contohnya 2X kuasa 3 tambah 5X. So dy over dx is equals to 6X kuasa 2 tambah 5. Don't ask me where power of 3 gone. Jangan tanya I kat mana kuasa 3 ni hilang, because I know you have did you have did all the exercises. Lepas tu Syed anak yang soleh dah masuk. Okay. So sekarang ni daripada dy over dx yang ini, kita nak buat second derivative. Yang ini kita panggil dia first derivative. First derivative. Kenapa first derivative? Sebab kita baru differentiate dia sekali. So untuk second derivative, dia akan jadi d squared y over dx squared. So kita akan reduce lagi power dia. Kita akan reduce lagi power dia daripada dy over dx tadi. So dia akan jadi 12x. Okay. So ini kamu sudah faham. Macam mana nak cari dy dx. Macam mana nak cari d squared y over dx kuasa 2. Atau kita panggil dia second derivative. Okay. Kenapa kita belajar second derivative ni? Sebab kalau kita ada equation ini. Sekejap eh. Kakak, Irene, Amanda. Okay. Kalau kita ada equation ini, contoh dia macam ni, bentuk dia. Kita boleh cari. Hey, Irene. Kita boleh cari gradient tangent. Gradient tangent ni kita dapat daripada mana? Kita dapat daripada sini, dy over dx. Bila kita katakan gradient tangent, tangent adalah straight line. Tangent is a straight line. Bila dia straight line, maka kita tahu straight line dia adalah bentuk dia y sama dengan mx plus c. Okay? So whenever kita dapat satu equation y sama dengan, y sama dengan 2x kuasa 3 tambah 5x, maka kita boleh dapatkan gradient tangent dengan apa? Caranya adalah dengan kita differentiate. M tu adalah sama dengan dy over dx. Okay, terus. I nak teruskan. Contoh dia satu eh. I terus bagi contoh soalan. Soalan dia, okay. Okay. Kejap eh. Okay, boleh. Okay, boleh kita tengok soalan ni. Kita buat sama-sama. Sekarang ni, dalam soalan ni, dia kata find the stationary points for each of the following curve and determine the nature of the stationary point. Sebelum I masuk dalam soalan ini, I nak korang tahu bahawa graf kita berkemungkinan rupa dia macam ni. Okay? Dia ada satu point yang kita namakan bila dia senyum, dia berada di bawah ini, kita namakan point dia sebagai minimum point. Bila dia dekat atas, kita namakan dia sebagai, siapa tahu? Maximum point. Okay. Okay. Sekarang, contoh dia, kita diberi equation kita adalah equation untuk
graf kita adalah y sama dengan 2x kuasa 3 tambah 3x kuasa 2 tolak 12x tambah 5. Kita nak cari apakah poin kita yang berada di sini dan kita nak cari juga apakah poin yang berada di atas sana. Okay, so apa dia cara dia? Cara dia adalah by differentiate. Okay. Bila kita differentiate tadi, apa yang kita dapat sebenarnya? Siapa tahu? Application ni tadi. Bila kita differentiate, kita akan dapat gradient tangent. Kat mana tangentnya? Dekat sini. Tangent ni, awak kena ingat. Tangent ni adalah straight line. Awak kena tahu, tapi awak dah tahu ni. Straight line that touches the graph. Ah, yang dia touch satu dekat satu point saja. Touches one point. Allah, I tulis baik-baik lah eh. One point at the graph. Okay, dia touch satu point saja dekat graph. Ah, kat sini, satu, sini. Sini pun satu. Okay, bila kita cari dy, dx, maksudnya kita boleh cari apakah nilai x dan nilai y dia. So, I'm going to show you step by step on how to find the maximum dengan minimum point. Slowly. Hari ni kita belajar ini saja. So, kalau tak faham, miss, I tak faham, tolong ulang. Okay. Sekarang ni, kita tak tahu bentuk curve dia macam mana. Mungkin macam ni, mungkin mungkin juga dia boleh jadi macam ni. Mungkin juga boleh jadi macam ni. Siapa tahu kan? Kita tak tahu selagi kita tak cari apa dia maksimum atau minimum point dia. So, first step. Okay. So, first step. First step. Benda pertama awak kena buat, do you have the notebook with you now? Or you are looking at me without conting anything on your book? Ada. Okay, good. Okay. The first step is by differentiate. Do the first differentiation. So, dy over dx is equals to cuba bagi I apa jawapan dia? Kita 6X nak differentiate dia tadi. Apa dia? 6x squared plus 6x minus 12. 6x squared tambah 6x minus 12. Easy cheesy lemon squeezy, right? Okay, ini kacang. Okay, next step, miss. Second step. Kita nak cari mission kita. Our mission is to find two points. Maximum and minimum. Nak cari maximum dengan minimum points. Ini mission kita. This is our ultimate mission. Okay. So, you have this a few steps yang awak kena buat. Okay. Second step is by making dy over dx equals to zero. Okay. Kita kena jadikan dy over dx kita sama dengan kosong. Kenapa kita nak jadikan dia sama dengan kosong? To find the value of x. Okay. Ni eh, second step. I'm going to continue in the next page. So, the second step sambung dekat sini. Okay. I kata second step tadi, kita kena cari dy over dx kita equals to zero. Tadi, kita buat dy dx kita tadi adalah sama dengan 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 12, betul? So, next step is kita jadikan dy dx is equals to zero. So, dia akan jadi 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 12 sama dengan kosong. Betul tak? Agak-agak betul. Dalam korang. Boleh tak kita cari value of x sekarang? Boleh. Apa cara dia? Boleh differentiate.
Exactly. Quadratic function. Ini adalah quadratic equation. So, macam mana nak cari nilai X? Apa? Factorize. Factorize. Betul. So, benda pertama kita buat, kita keluarkan 6. Sebab 6, 6, 12 ada benda yang sama. So, kita keluarkan 6. Kita dapat X tolak 2 sama dengan 0. So, we have 6. Kita factorize 6X tolak ataupun tambah 2. I dah buat ni eh. So, I tahulah kan. So, 6X tambah 2. Satu lagi. 6 tu kat luar. X tambah 2 dengan X tolak 1. So, 6 tu kita tidak ambil lah sebab dia constant. Okay. So, kat sini kita ada X tambah 2 sama dengan 0. X tolak 1 sama dengan 0. Maka X kita ada berapa sekarang? Ada? Dua. Sekarang, X kita ada 2. Maksudnya, kemungkinan betullah kita ada 1 point dekat atas. Wait lah. Satu, kita ada 1 point dekat atas, 1 point dekat bawah. Satu maksimum atau satu minimum. Yang mana satu maksimum, yang mana satu minimum, kita tak tahu lagi. So, next step. Kalau point, kalau bila I kata tentang points, biasanya dia dalam bentuk apa? Koordinat. Exactly. Very good, Akhil. Dia mesti dalam bentuk koordinat. Sekarang I ada X saja. X negatif 2, I ada X satu lagi negatif 1. Apa yang kurang? Y. Exactly. Y kita tak ada. Siapa tahu next step kita, kita nak cari apa? Nak buat apa? Double limit. We have to find Y. Dan dekat mana kita nak dapatkan Y? From our UIDX. From our, apa dia yang ada Y tadi? Equation. Equation, very good. Ada satu je equation kita, ada satu je benda yang kita nampak ada Y, iaitu equation kita, iaitu Y sama dengan 2X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tolak 12X tambah 5. Boleh ke? Kalau I laju sangat, miss, you ni laju sangatlah macam nak kejar kereta api je. Bagi tahu eh. Tolong bagi tahu. Okay. So far okay? Okay. Okay. Third step adalah find Y. Kita nak cari nilai Y. So kita ada dua sekarang. Satu, when X sama dengan negatif 2. Kita ada negatif 2 kan tadi? So berapa nilai Y kita? Kita masukkan X dengan negatif 2 dalam formula equation kita. Siapa boleh tolong I carikan banyak jawapan? 4, 8, 8, 16, 16 tambah. Congak eh. Berapa jawapan? Siapa tambah, boleh try? Tambah 24. Tambah? Berapa jawapan? 24, 36. 26 salah? Belum lagi lah. Belum lagi. Okay. 25. Very good, Zati. So, bila X sama dengan negatif 2, maka Y sama dengan 25. Okay. So, itu baru satu. Kedua, kita ada X kan satu lagi. So, bila X sama dengan negatif 1, tadi kita dah cuba negatif 2. Negatif 1 ke 1? 1, teacher. 1. Kau tak cakap, eh. Baru perasan. 1, baru perasan. I pun baru perasan. So, kita ada 2. 1, X sama dengan ni tadi, eh. X tolak 1 sama dengan 0. I pindahkan negatif 1 pergi sebelah, dia jadi 1. So, ni sepatutnya 1. Okay. So, when X equals to 1, I masukkan, I nak guna 1 kuasa 3 tambah 3, 1 kuasa 2 tolak 12, 1 tolak 5. So, jawapan dia berapa? Negatif 12. Negatif 12 eh? Jap. Tambah 5 kan? Tambah 5 eh? Tambah 5. Bukan tolak 5 eh? Tambah, jap. Tambah 5 kan? Tambah 5. Tambah 5. Negatif 2. Negatif 2. Berapa?
Negatif 2. Okay. So maksudnya dekat sini, kita dah ada 2 poin. Satu poin kita negatif 2, 25. Satu lagi 1, negatif 2. Okay? Okay. Belum habis. Sebab kita tak tahu lagi mana satu maximum point, mana satu minimum point. So, dekat sini memang confirm-confirm adalah maximum point. Dekat sini adalah minimum point. Tapi yang mana satu, koordinat mana satu, kita tak tahu lagi. So, apa kita nak buat sekarang? Fourth step. Tengah. Step keempat. Tengah. Ah? Step yang keempat adalah melalui D square Y over DX squared. Ah, D kuasa 2Y over DX kuasa 2 ni, tujuan dia adalah to determine the maximum or minimum point. Macam mana cara dia? Okay. Go back to, siapa ada salin tadi? DY over DX. Berapa tadi? DY over DX kita? 6X tolak 12. 6X tolak 12. Okay. So, bila kita buat D kuasa 2Y over DX kuasa 2, berapa dia jawapan dia? 12X tambah 6. 12X tambah 6. Okay. Kita dah tahu function dia adalah 12X tambah 6. Macam mana kita nak tahu point tu tadi, minimum atau maximum? Okay. I rewrite the point. Point tadi adalah kita ada 2 point. Satu point negatif 2, 25. And another one is 1, negatif 2. Okay. Caranya adalah fifth step. This is the final step. Okay. Kita kena substitute X into D square Y over DX squared. Okay. Kita kena substitute DX squared. What X kita dalam D kuasa 2Y over DX kuasa 2. So, cara dia adalah kita start dengan X sama dengan negatif 2 dahulu. Negatif 2 dulu kita start. Okay. So, when X sama dengan negatif 2, D kuasa 2Y kita over DX kuasa 2 lah, 12X tambah 6, betul? So, D kuasa 2Y over DX kuasa 2 sama dengan 12 darab negatif 2 tambah 6 sama dengan berapa tu? Berapa tu? Ha? Negatif 22. Betul ke tak betul? Betul kan? Negatif. Sekali lagi ya. 18. Negatif 18. Sorry, negatif 18. Negatif 18. Okay. Thank you. So, negatif 18 ni greater than 0 ke less than 0? Less than 0. So, bila dia less than 0, maka dia berada di bawah. So, agak-agak dia maksimum ke minimum? Minimum. Less than 0 kan? Okay. So, bila dia less than 0, maksudnya dia berada di bawah. Belakang. Kalau dia less than 0, maksudnya dia berada di bawah. Minimum point. So, dia dekat bawah lah. Kalau dia less than 0, maksudnya dia dekat bawah. Dia bahagian minimum. Okay. Agaknya kalau tadi X sama dengan 2, satu lagi kita nak X sama dengan 1 kan? Allah nangis pula. Kau dengar tak? So ni akan jadi berapa tu? 12 tambah 6 sama dengan 18 kan? Greater than 0. So bila dia greater than 0, dia jadi apa? Maximum. Maximum point. Okay? Boleh tak? Boleh ke? Boleh. Boleh kan? Okay. So,
InsyaAllah, insyaAllah. Boleh? Miss, macam mana? Okay, sekejap. Kejap, ada sesuatu yang sedang berlaku. Kejap. Ya Allah, subhanallah. Subhanallah. Eh, air, aduh. Eh, kenapa ni? Ya Allah, sekejap nak ya. Nak nak main sama mami. Dari atas. Okay, boleh ke semua? Adik tak salin nota tadi? Hello? Ada. Okay. So, sekarang tadi, bila dia less than zero, kita katakan dia apa? Minimum. Less than zero, dia adalah? Minimum. Sekali lagi, sekejap. Alamak, macam ni nak share screen ni eh. Alamak. Kejap. Okay. Sekali lagi. Okay. Bila dia less than zero, maka dia mesti maximum. Betulkan balik. Dia mesti maximum point. So, bila dia greater than zero, dia adalah minimum point. Okay? So, maksudnya dekat sini, X negative 225 ni tadi adalah max. Allah. Bila dia less than zero, dia mesti maximum. So, yang ini kita katakan dia maximum point. Sebab dia less than zero. Tadi ya, ini less than zero, dia mesti maximum. Bila dia greater than zero, maka dia adalah minimum point. Okay, boleh ke? Less than zero, dia maximum point. Greater than zero, dia adalah minimum point. Okay. Ni kan graf, ni kelas kan kosong kan. Ini lebih daripada kosong, dia adalah minimum. Less than zero, dia adalah maximum. Okay. Sebelum apa-apa I bergerak kepada soalan seterusnya, I buat turning point saja, maximum dengan minimum saja hari ni. Ada soalan? Miss. Ya. Yang D squared Y over DX squared tu macam mana dapat 12X tambah 6? Oh. Macam mana I buat D kuasa 2Y sama DX tu dapat 12X tambah 6? Okay. Siapa boleh tolong jawab? Differentiate lagi yang 6X squared tu. Betul. Siapa yang tanya tadi eh? Okay. Siapa yang tanya tadi? Siapa yang tak tahulah siapa? Saya anak soleh. Okey, anak soleh. Saya anak soleh. Okey, Syed, dari mana dapat 12X tambah 6 ni bila kita D kuasa 2Y over DX kuasa 2? Maksudnya kita buat double differentiation. Dari mana double differentiation ni? Dari sini. So, bila kita differentiate 6X kuasa 2, 2 diturunkan kepada 6. 2 kita turunkan kepada 6, dia jadi 12X. So, 6 ni, X kat sini kan, X reducekan power. So, dia tinggal kosong lah. Dia tinggal 1 lah maksudnya. 1 tolak 1, kosong. So, dapat 12X tambah 6. Okay. So, ini semua 5 step untuk kita cari maximum dengan minimum point. Setakat ini okey tak? Okey. Boleh eh? Ingat eh, tadi I sedikit confused sebab bising sangat kat atas. So, less than zero dia maximum point. Greater than zero dia mesti minimum point. Okey? Okey.
Sekarang awak dah tahu macam mana maximum point, macam mana minimum point. Okay. I teruskan ke soalan seterusnya. Okay. Katakanlah I ada soalan, I ada graf ni. Okay, macam mana bentuk graf dia? Sekejap. Ha, macam mana tu? Kejap. Tak pandai. Oh, ayah dia ni. Ayah dia contoh. Kejap. Tak pandai pula nak buat soalan ni. Ni dia. Okay. So, nampak tak dekat skrin eh? Nampak kan dekat skrin? Okay. Anak-anak, yang ini kita panggil maksimum ke minimum? Maksimum. Okay, betul. Bila kita dah sampai dekat puncak, kau senang je nak ingat. Bila kita dah sampai dekat puncak, dia adalah kita berada di maksimum. Tempat yang paling maksimum. Kita panggil maksimum point. Bila dekat sini, kita panggil dia apa? Minimum point. Tapi, ada satu lagi keadaan yang dia tidak naik, dia juga tidak turun. Ha. Nama dia Nurul Faiza. Nama dia adalah yang ini kita namakan dia sebagai dia pelik. Constant. Wah, siapa nyanyi lagu tu? Yang ini kita namakan dia point of inflection. Dia tidak menurun ataupun dia tidak buat U-turn. Sebenarnya ni macam kereta lah. Kalau kita naik kereta kan, kita dah sampai ataupun awak, okay, awak nak balik semula ke bahagian asal, okay, awak turun. Tapi bila sampai point of inflection ni, dia tidak patah balik. Tapi dia tidak patah balik melalui keadaan asal. Dia buat satu pusingan. Ataupun apa nak cakap eh? Ada satu lekuk lah. Dia buat lekuk sedikit sahaja. Yang itu kita namakan point of inflection. Macam mana point of inflection ini berlaku dan macam mana kita nak tengok apakah contoh-contoh point of inflection, I akan tunjukkan sekarang. Okay. Semua orang okay lagi ke? Okay. Sekarang, contoh kedua. I nak bagi contoh ni untuk you tengok macam mana contoh point of inflection. Iaitu Y sama dengan X kuasa 4 tolak 4X kuasa 3 tambah 1. Soalan dia, dia suruh kita describe the following curve and determine the nature of each stationary point. Sebenarnya dia nak cakap ada tak tiga point ini. Sebenarnya soalan dia ni dia nak tanya kita ada tak tiga point ni, maximum point, point of inflection dengan minimum point. Kalau ada, point yang mana? Kalau tak ada, tak apa. Okay. So, I tanya you all. Sekarang kita nak cari, kita punya target kita adalah kita nak cari maximum point atau inflection point, point of inflection, whatever it is. Inflection point of inflection ataupun satu lagi minimum point. Apa step pertama kita kena buat? Siapa tahu? Differentiate. Dy over dx is equals to anyone? 4x cubed tolak 12x square. Minus 12x square. Good. Selesai. Step kedua. Jadikan dy over dx kosong. Dy over dx must be equals to 0. So kita ada 4x kuasa 3 tolak 12x kuasa 2 sama dengan 0. Apa kita perlu buat? Factorize. Macam mana nak dapat factorize? Cuba buat. I'm waiting. Anyone? Four in bracket x cube minus 3 x square. Keluarkan x square. K
Can I take out x square? Boleh tak I keluarkan x kuasa 2? Sebab ada x kuasa 3 juga. Okay, apa dia I nak buat? 4x. 4x. Minus. Hey, in bracket. X minus. 3. Tutup. Sama dengan kosong. Betul tak? Cuba tengok dan cuba fahamkan. Betul tak dapat ni? Betul tak? Kalau kita darab masuk balik, sama tak dengan yang orang atas? 4x kuasa 3 tolak 12x kuasa. Sama kan? Okay. So, maksudnya, we are in the right track. So, x sama dengan kosong. 4x kuasa 2 sama dengan kosong. X tolak 3 sama dengan kosong. Betul tak? So, x kita yang pertama adalah kosong. X kita yang kedua adalah? 3. Exactly, 3. Lambat nak dapat jawab 3. Okay, step ketiga. Step ketiga, siapa tahu nak buat apa? Cari y. Exactly, cari y. Find y. Find okay. Y. Okay, nak cari y when x equals to 0, y sama dengan? Y sama dengan? 1. 1. Macam mana dapat Y sama dengan 1? Dah semua kosong. Masukkan dalam ni, betul? Betul. Ada yang tak perasan tu? Okay. When X sama dengan 3, satu lagi? Y sama dengan? Kena kira sikit ni, guna kalkulator, cepat. Ni apa ni? Bla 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 bla. Kira kira kira. Berapa? Otowe, otowe. Berapa lagi? Kira biru. Negatif berapa lagi? Negatif 26. Negatif tak faham ni. Betul. Siapa jawab tu? Negatif 20. Betul tu. Jap. Okay. Betul tak negatif 26? So kita ada berapa poin sekarang? Kita ada 2 poin. Kosong 1 and 1 lagi ialah 3 negatif 26. Okay. Agak-agak siapa tahu step ketiga? Bukan step 4 ke? Irfan. Second derivative. Irfan Fairuz. Second derivative. Kejap I tulis apa dulu. Kosong 1 dengan... berapa tadi? 3 negatif 26 eh. Okay. So, sekejap. dy over dx kita tadi, kita ada sebab kita nak gunakan balik dy over dx kita. 4x kuasa 3 tolak 12x kuasa 2. So, I simpan dulu y I dekat sini. Y sama x kuasa 4 tolak 4x kuasa 3 tambah 1. Okay. So, step keempat tadi apa? Siapa jawab tadi? Kita nak buat step keempat, anyone? Second derivative. Second derivative. D kuasa 2 y over dx kuasa 2 sama dengan? Jap. 12x squared. 12x tolak 24x. 24x. Okay, betul. Okay. Agak-agak apa lagi kita nak buat ni nak? Masukkan. Okay, masukkan apa? Nilai x. X. Banyaknya nyamuk. Okay, step 5. Masukkan nilai x. Syazani Hakim. Okay, step 5 adalah substitute x into d square y over dx kuasa 2. Okay. Betul. Okay. So, kita mulakan dengan when x is equals to 0, what is your d squared y over dx kuasa 2? Fokus. 0. 0. Very good. 0. Yes, 0. Okay. So, when satu lagi x sama dengan 3 d kuasa 2 y over dx kuasa 2 kita dekat mana?
Masukkan 12, 3 kuasa 2, tolak 24. 3. Sama dengan berapa? 36. 36 greater than 0. Bila dia greater minimum than 0, okay, bagus. So, dia minimum point. Habis miss yang tadi ni kosong ni macam mana? Dia kosong lah. Dia inflection. Tu, point of inflection. Yeah. So ini yang kita namakan dia point of inflection. So maksudnya dekat sini point kita tadi. So kita boleh buat satu therefore. Kita katakan kesimpulan bahawa 0, 1 is the point of inflection where 3, -26 is the minimum point. Okay. So far so good. I tanya sebelum I habiskan kelas. Boleh ke? InsyaAllah. Boleh. Senang kan? Senang kan? Nak cari? Boleh kan? Miss, bila Miss buat kan macam senang je Miss. Tapi nanti bila Miss bagi soalan, sudah. Dia kata. Biasa nak I terima-terima benda macam ini. Tapi ini lumrah. Ini adalah soalan untuk kita tengok macam mana bentuk minimum point, maximum point, point of inflection. So nanti I akan ada bagi satu a few questions for you to try. Okay. Tak perlu submit. I just need you to try it on your own. Lepas tu nanti check jawapan belakang. Sebab I dah banyak terima jawapan-jawapan yang I belum sempat tanda lagi. Baru a few yang I tanda. Form 4, Form 5, 2021, Form 4, Form 4 Admax, Form 4 Mad Mode, and lepas tu Form 5 pula Pro Max. Jadi macam-macam. Jadi untuk hari ini, I bagi exercise untuk you all cuba sendiri. Boleh? Boleh. Okay, thank you very much. Itu saja kelas kita hari ini. In case kalau I rajin lagi esok malam, I buat lagi kelas. Sambil-sambil kau TV tu, kau tengoklah kelas I, okay? Okay. Boleh ke? Boleh. Teacher. Thank you very much, everyone. Thank you, teacher. Terima kasih, teacher. Okay. Bye. Thank you. Bye.